Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sarita Santhali. Chalaka menak pe ya. Aling yun ang paige menak din yan yel pe. Dulu ba tanah din sen? Aling, dakam yung kita lang. Ano hukun kan to? Lajak ka na cik leka nyele ka na pe. Bukan kaku lajak sama saya dikau. Ini. Mula aku nak alasin tu japur eh laga ke aman itu japur situ ke bangga dah gaya sarah gadi tehen tu nungka japur eh tehen tu mune ale cek ku utu huyu a aduh utu celo tu ya tehennya special video nyel pen kan peti gaya ha cewin cik gaya Lean sasang, lihat ukurik sasang ni bos. Ukurik bos tu. Oleh, kayaknya. Bos tu turi mari jelas tu piac. Gila. Masih bos tu. Tiada hari dia pun bos tu. Jom nyamuk anak. Bos tu diruhi pulang itu. Aram tau koi. Baby sebangi. Kita ni lepas pura dah ajapu di laga waka. Arti Hindu postulat hujuk lagi na. Ni mahu kau kau tujuh mahu hidup. Postu rit at uni piaje ge akan nyel sabon pe. Bel mari pam kita kena bariangan. Bariangan bel mari pam kita. Nak kumpul nak penyami. Kita tayo. Anungka le lada. Mitang sakam ini tayon. Anungka te mitang sakam ini tayon. Anungka te ini tayon. Anungka te. Ini tayon tu. Cara itu parti rehmu kanu ah aduh ale do orang nu kanap adi ini patla tar minat saliya, nu tar tele tole. Alam miloinya sih. Cem lagi ya? Siwangi. Siwangi. Kau megi rekan tu. Megi re nyamba. Bagi na. Ada? Kami. Cek lelah dia lem sih. Macam tu.
di haku kena pak. Dosto. Ini to udu isi nu anha adi logon at. At dosto. At isin kata cek bu cikai ya? Ya. Cek lekap berjuma? At cek selap berjuma? Biar. Apa tu kadik radak nyok leh dia tu radak ya bangkan tu nenek lolo lolo tu. Jahan tangi lete na ona isi ni na tu ni tu tu dakai jam lagi na tu. Tiga, dakai jam kete last video tu ni cuta na tu. Dakai jam lagi. Rumah coba punca ye. Apa tu pasal? Nua tu postu arpias na nua tu. Alu berdua rasa kaku ar. Dah mandi. Jom lagi kita baca lagi. Nanti ko video cila kape bujho kia. Mana komen kete like pay. Ar please supporting pay. Nyesin subscribe kape. Video tu kusi agar kan like kape share kape. Ar jadi nge. Nyapa mabar next vlog re. Cik ya.